Mereka yang feedback saya dapat tu kan. Mana kata mereka tak apa lah. Mana kata dah okey lah. Alhamdulillah. Saya kata okey. Lepas tu saya kata tak apa kan. Sekarang ni, hari ni dah habis lah. Oh, mereka kata dah habis. Saya kata habis lah. Lepas tu saya kata okey. Saya bagi seminggu ni. Baik. Seminggu. Mana kata lepas ni saya nak tahu balik. Mana kata kehidupan harian ni. Rutin mereka ni, mana kata tanpa minum ayam tu. Baik. Kalau sebab dia tanya daripada dia bila dah habis tu, saya perlu tak lagi nak sambung lagi kan. Nak sambung lagi kan. Mereka kata okay, tunggu saat, bagi mereka seminggu. Baik. Mereka nak tengok macam mana apa ni seminggu ni tanpa minum ayam tu. Ya. Sebelum ni, sebulan tu mereka ada minum. Pagi petang, siang malam, pagi petang, tengah hari kan. Mereka ada minum. Baik. Jadi bila habis yang itu, mana kata sepanjang lautan tu memang ni lah, memang macam saya beritahu kan, kabar Yusuf memang.